Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan melihat uh, salah satu lagi topik di dalam tajuk kuliah kita Graduate Success Attribute. Dan tajuk tersebut uh, ialah uh, Employability. Uh, di sini ditunjukkan uh, satu statistik yang diambil daripada jobstreet.com yang merupakan salah satu kursus uh, pusat carian kerja atas talian uh, di Malaysia menyatakan bahawa uh, fresh graduate unemployment menjadi mula menampakkan sedikit uh, permasalahan kerana pihak industri mula memilih graduan dan graduan seolah-olah mempunyai sedikit kekurangan setelah mereka bergraduat. Lima reason, lima alasan uh, mengapa fresh graduate tidak diambil bekerja mengikut Kajian jobstreet.com ialah 60% mengatakan mereka Asking for unrealistic salary at and benefits 64% mengatakan uh, grad, Fresh graduate mempunyai poor command of the English language 60% mengatakan Choosy about the job or company 60% yang keempat Di sini 60% juga menunjukkan bahawa para graduan mempunyai poor communication skill dan 59% di tempat kelima menunjukkan para graduan mempunyai poor character, attitude and or personality Oleh itu, kami di pihak UTM uh, selaku para penyarah di sini mengharapkan pelajar mengambil berat tentang statistik ini walaupun mungkin ada pihak yang cuba mempertikaikan tentang keberkesanan ataupun cara jobstreet.com melakukan uh, kajian ini tetapi itu bukanlah permasalahan utama yang perlu kita uh, fokuskan di sini uh, yang kita uh, yang perlu ialah tanya diri kita adakah kita dapat menganggarkan apakah salary ataupun benefit yang sepatutnya kita dapat sebagai fresh graduate ia berbeza daripada satu industri kepada satu industri yang lain mungkin industri oil and gas menawarkan gaji permulaan yang cukup tinggi berbanding dengan sebuah kilang elektronik oleh itu, apa yang perlu dibuat di sini, diharapkan pelajar boleh untuk membuat sedikit homework sebelum pergi ke sebelum pergi menghadiri sebarang interview. Paling mudah mungkin boleh bertanya kepada pesyarah, kepada penasihat akademik dan sebagainya. Penasihat akademik boleh mendapatkan data tersebut daripada kenalan mereka ataupun daripada bekas pelajar mereka berkenaan dengan apakah gaji permulaan Aa, secara normal yang diberi oleh sesuatu syarikat. Yang kedua di sini ialah aa, kurang fasih untuk berbahasa Inggeris. Perkara ini aa, saya lihat pada hari ini mungkin tidak lagi menjadi permasalahan tetapi sekiranya kita aa, merasakan bahawa diri kita kurang mahir dalam berbahasa Inggeris, diharapkan pelajar dapat memberi tumpuan ada beberapa orang uh, pelajar di bawah seliaan saya pergi tuition bahasa Inggeris walaupun mereka sedang eh uh, me melanjutkan pengajian di bidang master dan uh, PhD oleh itu saya nasihatkan jangan malu untuk berbahasa Inggeris ataupun jangan malu untuk belajar berbahasa Inggeris kerana ia salah satu keperluan di dalam mencari pekerjaan pada hari ini walaupun mungkin ada di kalangan kita yang ingin meneruskan perniagaan empire perniagaan ayahnya atau ingin membuka perniagaan sendiri tetapi berkomunikasi di dalam bahasa Inggeris amat penting dia kalau kita lihat iklan mula disiarkan dalam bahasa Inggeris temuramah yang mempunyai sedikit prestige ataupun mungkin video yang kita buat di dalam uh, YouTube mungkin perlu dibuat bahasa Inggeris kerana perniagaan zaman sekarang adalah perniagaan tanpa sempadan barang dihasilkan di Skudai mungkin digunakan di London oleh itu perantaraan bahasa Inggeris amat penting pemilihan kata yang sesuai supaya pelanggan terkesan dengan iklan kita juga amat penting. Kemudian tempat yang ketiga ialah choosey about the job or company. Yang ini saya masukkan mengikut pengalaman saya mula bekerja, saya uh, menghadiri interview dan saya bekerja di Panasonic dan saya tidak memilih pada waktu itu. Andai kata saya uh, dapat syarikat Sony, saya akan masuk Sony. Syarikat Panasonic, saya akan masuk Panasonic dan uh, sebagainya. Saya, saya tidak memilih kerja pada waktu itu. Oleh itu, saya harapkan pelajar uh, sekalian uh, untuk pertama kalinya merasa sebagai seorang pekerja, why not untuk kita join apa-apa sahaja syarikat dan, uh, apa, uh, dan merasai dunia pekerjaan. Apa yang saya nampak, sekiranya kita dah mula, dah masuk ke dalam sebuah syarikat, kita agak mudah untuk mendapat aa, berita berkenaan dengan kerja kosong berbanding kita bukan ataupun kita tidak di dalam, aa, tidak bekerja di sebuah syarikat. Kerana berdasarkan pengalaman saya, ada banyak pos, banyak pos pekerjaan yang hanya dibuka ke, di kalangan pekerja-pekerja sahaja. Contohnya, pengalaman saya bekerja di kilang satu ketika dahulu. Ramai yang di antara kami yang melompat kilang kerana tawaran kerja itu tidak dibuka di ahbar-ahbar dan dia hanya memerlukan di, diperkenalkan, introduce oleh rakan-rakan uh, di kilang yang lain dan kita boleh berpindah kerja kerana kita sudah ada pengalaman bekerja. Kita telah ada rakan di uh, kilang tersebut yang uh, mengenali kita dan mungkin memberi satu penilaian yang cukup baik kepada bos Mer dia di kilang dia. So, jadi pada saya untuk kali pertama tidak perlu untuk memilih syarikat atau jenis pekerjaan. Yang keempat, saya harapkan pelajar dapat uh, memahami sekiranya mereka tidak mempunyai communication skill yang baik communication skill di sini bukanlah bermaksud berbahasa Inggeris yang baik, kita buat communicate. Jika kita ingin berbahasa Melayu, bertuturlah bahasa Melayu dengan baik. Ada adabnya ketika meminta senior untuk melakukan demikian untuk ada gaya bahasa untuk kita menulis email pengumuman, ada gaya bahasa untuk kita mengisytiharkan sesuatu, ada gaya bahasa sekiranya kita aa, ingin mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada orang lain dan sebagainya. Walaupun kita kata itu bukanlah gaya bahasa ini berbeza, aa, pelbagai, berubah mengikut masa. Gaya bahasa yang mungkin agak formal di dalam email formal, gaya bahasa yang sedikit santai di dalam WhatsApp dan sebagainya. Dan mungkin gaya bahasa yang agak aa, sesuai walaupun aa, di dalam perhubungan seharian. Kerana kadang-kadang di dalam sebuah syarikat hubungan di antara senior dan junior tersebut amat perlu dikekalkan. Ada memang kadang-kadang kita melihat umur lebih kurang sama, beza setahun atau dua tahun. Tetapi, mungkin kalau kita terlepas cakap menyebabkan mereka yang uh, senior akan terasa sedikit dan sebagainya. Ini common. Bukan sahaja uh, bagi bangsa Melayu, ia yes, satu dunia. Bangsa Cina, India, oh, England, uh, uh, penduduk Barat dan sebagainya. Saya uh, mempunyai pengalaman uh, berbual dengan mereka yang bekerja di Jepun, yang bekerja di uh, UK. Mereka mengatakan bahawa sifat-sifat yang kita biasa lihat di dalam uh, di Malaysia ini sebenarnya adalah sifat-sifat manusia yang common seluruh dunia. Di UK, mereka manusia tetap bersifat seperti itu. Di Jepun pun sudah bersifat seperti itu. Dan yang kelima ialah poor character, attitude or personality. Yang ini uh, saya rasa kita boleh melihat sendiri diri kita. Adakah kita seorang yang ter, terlalu ignorance kerana mengikut uh, salah satu kajian kami, ignorance merupakan uh, uh, perkara yang mula menonjol uh, di untuk uh, pelajar abad ke-21. Mereka tidak hirau dengan apa orang lain kata dan sebagainya. It bukanlah satu sifat yang uh, baik pada pandangan kami. Kerana sebenarnya kita perlu mengelakkan diri kita daripada difitnah. Kita juga tidak boleh memfitnah orang lain. Oleh itu, kita tidak perlu membuat perkara-perkara yang di luar batasan. Tak perlulah kita upload video yang bukan-bukan di YouTube dan sebagainya, menarik perhatian, minta like orang dan sebagainya. Pada saya, itu adalah salah satu cara untuk kita merosakkan karakter kita, merosakkan attitude kita ataupun kita memberi komen yang mungkin bukan buruk tetapi komen yang dibuat tanpa berfikir. Mungkin salah satu aa, titik tolak bermulanya poor character, poor attitude or poor personality. dan ini adalah beberapa kajian beberapa item yang memberi kelebihan kepada seseorang fresh graduate di dalam memohon pekerjaan 39% mengatakan bahawa company berminat kepada mereka yang mempunyai leadership position ketika mereka belajar 25% yang mempunyai high academic score 20% yang involved in extracurricular activities, club, sukan dan sebagainya dan 16% yang telah melakukan volunteer work. Oleh itu, uh, tapi uh, kami di UTM mengatakan bahawa selalunya high academic score akan membantu kepada leadership position kerana ada kalanya pelajar terlalu mementingkan Satuan atau sebagainya menyebabkan mereka tertinggal. Mereka terpaksa repeat subjek, fail subjek, terpaksa extend semester dan sebagainya. Ada sesetengah company begitu strict. Mereka hanya mengambil pelajar graduan yang hanya graduate tepat pada waktunya. GOT. Itu sebab kalau kita lihat sekarang, ramai orang memperkatakan tentang GOT graduate on time kerana itu sebenarnya menunjukkan bahawa itu adalah high academic score bagaimana ia boleh dia ditambah lagi sekiranya kita mempunyai leadership kita dilantik menjadi ketua persatuan dan sebagainya dan dalam masa yang sama kita juga terlibat dalam aktiviti sukan kelab dan sebagainya so fikir-fikirkanlah perkara ini tetapi yang paling utama sekiranya anda bukanlah seorang leader anda juga tidak berminat untuk join sebarang activity club dan sebagainya dan anda juga tidak berminat untuk volunteer. Oleh itu, ambillah academic score di sini sebagai satu-satunya lesen yang kita ada, satu-satunya perkara yang boleh kita banggakan ketika kita pergi interview atau uh, untuk kita memulakan uh, memulakan sebuah perniagaan. Mungkin uh, ramai di antara kita yang mengatakan saya ingin berniaga sendiri tidak ada kena mengena dengan high academic score dan sebagainya. Ini tidak kita berfikir seperti ini, company kita mungkin memerlukan satu ketika ingin membuat loan. Loan akan melihat kita punya keupayaan untuk kita membayar balik. Tapi kalau kita gagal untuk mendapatkan segulung ijazah dari sebuah universiti, akan menjadi tanda tanya. Ataupun company kita ingin membuat joint venture dengan beberapa company lain dan company lain melihat kita ini bukanlah seorang graduan. Mungkin yang telah gagal atau dan sebagainya. Ia akan sedikit sebanyak memberi persepsi yang kurang baik kepada partner kita ataupun kepada syarikat lain yang, yang ingin membuat aa, perkongsian pintar dengan kita Oleh itu fikir-fikirkanlah sekutidak-tidaknya ber, berazamlah dari sekarang supaya kita mendapat high academic score kerana ia sekurang-kurangnya duduk di tangga nombor dua ini kita bukan leadership, tetap, kita bukan leader di dalam apa-apa persatuan tapi sekurang-kurangnya academic score kita adalah yang terbaik Fresh graduate from local university lack soft skill of this one. Yang ini saya harap uh, dia dapat uh, difikir-fikirkan. Satu lagi uh, survey telah dibuat mengatakan bahawa local university lack soft skill of this one. Yang paling tinggi adalah communication skill. Diikuti oleh uh, critical thinking, analytical skill, problem solving, ability to work independently, time management, foreign language skill, team working, literacy skill, numeracy skill, others and none of the above. 3%. So, jadi uh, saya rasakan boleh nampak di sini, communication skill memainkan peranan yang penting diikuti oleh critical thinking. Communication skill ini bagi uh, pekerja, dia terbahagi kepada dua yang utama. Pertama ialah cara awak berhubung dengan orang yang lebih tinggi daripada awak, lebih golongan atasan dan cara awak berhubung dengan golongan yang lebih bawah oleh itu belajarlah daripada sekarang untuk memberi sesuatu kata-kata atau sebagainya dengan menggunakan bahasa yang sesuai bahasa dengan rakan-rakan rapat bahasa dengan rakan-rakan yang baru kita kenal semalam bahasa dengan pensyarah bahasa secara formal dalam email, bahasa persuratan dan sebagainya kerana itu adalah salah satu cabang di dalam communication skill kemudian banyakkan membaca Uh, di luar konteks, buku teks dan sebagainya kerana ia akan memberi awak creative thinking ataupun critical thinking. Awak boleh melihat uh, sesuatu perkara di luar kotak. Itu sebab di dalam salah satu assignment yang uh, saya berikan di, di, di dalam tajuk ini, awak, saya minta pelajar boleh mengulas salah satu topik yang kita bincangkan di dalam uh, kursus ini di dalam uh, bertem outside the box maknanya memberi satu perbincangan di luar kota. Yang paling mudah untuk uh, dapat idea apakah critical thinking ini ialah sekiranya kita ada segelas air dan diisi separuh. Kita ada segelas, satu gelas yang diisi air separuh. Kebanyakan orang akan mengatakan gelas tersebut berisi separuh dengan air. Tetapi jarang orang berfikir bahawa gelas itu sebenarnya adalah separuh kosong.